Susulan penularan virus chikungunya yang melanda Hat Yai, Kedah dan Perlis telah mengambil langkah pencegahan dan kawalan di beberapa pintu masuk antarabangsa sempadan Malaysia-Thailand. Pengarah Kesihatan Kedah, Dato' Dr. Norhizan Ismail berkata, ketika ini tiada kes baharu chikungunya yang dilaporkan. Tambah beliau, pihaknya mengambil maklum situasi terbaru itu dan langkah pencegahan dilakukan termasuk di Bukit Kayu Hitam, Pulau Langkawi dan Kota Putra Durian Burung. Saringan demam ke atas pelawat turut dijalankan dan bagi pelawat yang mempunyai suhu badan yang tinggi, mereka akan diperiksa dan dirujuk ke klinik berhampiran bagi pemeriksaan selanjutnya. Sementara itu, Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan Perlis Teh Chai An berkata, Jabatan Kesihatan berkata tiga pintu masuk utama sempadan iaitu Padang Besar, Wang Klian dan Kuala Perlis telah diperketatkan. Media tempatan Thailand baru-baru ini melaporkan wabak virus chikungunya, jangkitan penyakit virus yang merebak kepada manusia melalui gigitan nyamuk Aedes yang endemik di kawasan tropika terutamanya Afrika dilaporkan dikesan di Hat Yai.